Dragon Mancung. Boat Okey, dengar tu saja sini. Yes, mancung seorang saja tinggal. Kejap eh korang. 17 saat lagi eh. Ambil cepedak. Kamu buat apa tadi? Ha, tengok TikTok. Tengok TikTok ke? Aduh. Tak ada orang ajak. Tak ada orang ajak, tak cakap. Aduh. Ini preman. Preman cok. Tanya Paris. Anda sememangnya ganteng. Cepedaknya, cepedak lagi. Malaysia 22. Amon emblem bunga cok, dia tanda bunga je. Cok, Amon tadi. Ya, Amon tadi ke? Amon tadi. Amon tadi. Oh, dia orang tak ada. Ini teknik. Wah, tak ada lagi. Dia keluar game lah. Kita melawan Mighty. Bokeh adalah Mighty. Ya, Mighty. Yang apa nama ni? Yang CKO ni. Macam silly ni dia ada itu. Dia pakai tu lah syok. Dia 22 tadi. Dia push memory kat custom. Dia punya elak. Plummi. Dia Malaysia lah. Malaysia? 22 tadi. 22 Malaysia? Patut. Kalau tak silap lah. Tadi, tapi Malaysia lah. Wah. Apa ni Farid? Ah, kami 3 Apple nak faham apa cok? 3 Apple? Cuma jap. Alokat. Astaga Aziz, semua orang nak jadi hyper. Kenapa? Meta apakah yang kalian guna? Ini teknik meta, meta. Tengok dulu ada orang ready 3 tempat. Dia. Semua ready, ready. Oh, ok. Pakcik flame shot. Tak, flame shot pakcik tadi dah buat. Oi, moka-moka datang. Dia pun dah terangat. Oh, mati dia. Oi. Tak ada bau jom. Babi. Kalau mau datang pulak dia ni. Alamak. Boleh, boleh, boleh. Ini adalah teknik. Habis apa bawah? Kita nak preman ni. Astaga. Datang. Yes. Bawah tu macam sedap. Melucu. Astaga. Saya jaga dengan hati ni. Boleh hati.
Hal. Baik kau hendak tebal. Yo. Suruh tadi tu kan. Apa yang sedap? Suruh tadi. Wah, dia nak membantai preman. Astaga. Ih, bapak dia. Pikir lu siapa? Mantap gengsi. Wah, bunuh mighty cok. Gengsi epic cok. Apa, bunuh bokeh ke? Bokeh? Sus. Kenapa jadi begitu? Jangan pergi lukat farm. Jangan main-main dengan preman eh korang. Ini proof take. Kasih tu. Dah kena tu. Oi. Tu macam mana? Aduh, asal aku tak dapat. Gajah. Ini tu ada mocha, mocha. Mocha, mocha. Ada mocha, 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 mocha. Mana ni mocha? Mocha, mana mocha, mocha. Mocha, mocha. Mocha, agak. Mati mocha. Ah, tak apa, janji latihan resipi. Latihan bambu. Oh, mati. Di retri juga. Oh, sikit lagi. Oh, basah retri. Oh, tak ada mana tu. Sekejap. I'm coming. Oh, pasti sempat kita pergi. Geram tu. Ini geram kat pasti ke? Farid tak ada buff, Farid tak ada power. Farid jangan curi tu buff dia. Ya lah geram kat pasti. Tak, bukan, bukan. Habis? Pakcik tengok mighty ni, pakcik takut menggigil ni. Haa? Tengok bokeh. Takut pakcik. Mocha. Wap, Aika, Mocha dapat bang kau makan. Aku tak ada netri gila. Aduh, apa ni? Thank you lah, susah-susah je. Ni Mocha dah, ni Mocha. Mocha. Apa ni? Ah, lukat. Sembilu Mocha. Bukan. Oh, masuk lukat. Bang dulu, bang dulu. Sikit weh. Dia masuk aku dah. Santai. Sikit weh. Sikit weh. Mocha mati. Mocha. The one. Tidak senik. Oh. Aku hentak dia. Pau. Mocha. Rasanya plan shot ni eh. Eh, hey, bagi. Plan kau. Tak nak, nanti dia ambil bawah aku. Hehehe. Ayy. Eh, tengah Mocha. Astaga ikat. Astaga. Oi. Saikal kena cucuk. Mocha. Nak ambil pakcik punya pedak. Oh. Ah, tak ada luar pagar. Siapa tu? Mantap je. Ah. Dulu kasih. Weh, dia ni apa benda ni? Mocha. Weh, kita diorang ada 3 retri bulan belok ni. Siapa yang hyper sebenarnya ni? Siapa yang hyper sebenarnya ya? Ah, kami ada 3 hyper. 3 hyper. Wow. Diorang tidak bersefahaman semuanya. Ada orang menyorok di situ. Yes. Mocha. Mocha. Adalah kemungkinan aku. Mocha.
Jadi ni mati lah Mocha Mocha Bapu. Eh, Bah Mocha, Bah Mocha. Mocha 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 Mocha. Eh, eh, yuk Bah Mocha. Dia mesti ada ambil. Ambil ke orang. Cepat, cuak. Wah, nak streaming. Astaga. Aku cakap dia ada ambush. Tidak semua itu mau ambil buff gue. Mocha, mocha. Mocha, mocha. Mocha, mocha geli, mocha, mocha geli. Ya, mocha. Tidak semua itu ya, buff gue. Recall apa? Eh, sakit oh. Ya Allah. Hilang, Mat. Jangan main itu Malaysia itu. Hilang tu. Sakit dia. Ya. Keluar. Gigi, gigi. Terus jadi Teo Ice. Tengok sama Musya. Bawa sampai mental ni. Sampai hati dia. Kalau mancing dapat lecer macam pakcik. Memang tiga retri. Lepaskan. Eh, ada Musya. Musya buat apa tu Musya? Lagi. Oh, tengah beletik ke? Mocha, mocha, mocha. Well. Oh, tak kena sikit satu je. Lalu. Lagi ada yang sender je ni. Oh, bukan. Eh, geram aku. Ini sakit tu. Resilient. Oh. Carry game. Hari. Eh, ada. Oh. Mocha, mocha, mocha. Bab belum last ni. Gigi bab belum last ni. Bocah prabu ayam. Asa kebang. Aduh, jangan ambil sini. Bocah ayam. Sama. Woi. Victory. Itulah kemahiran gue. Mocha. Mocha, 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 mocha. Mocha, mocha. Buat mocha. Oi, buat apa tu? Buat dua orang, apa dua orang, dua orang ambil lot. Ingat tak nampak ke? Mocha, mocha. Oh, dua, tiga, dua, tiga, dua. Oh, dia lawan Lord. Marek tak tahu. Salah Marek. Yo, adu rating. Eh, ada pula orang pula. Ya, yes, hacker sudah menghilang. Sudah. Agak miau. Boleh balik oleh Cecil Dylan. Aku mungkin grid game sangat. Balik Cecil Dylan sini. Balik Cecil Dylan. Ay, dia suka. Mana ni, mocha, mocha. Oh, sakit. Mocha. Sakit banget. Mocha, mocha. Pakcik main glasses custom, custom, dik. Kami makan cempedak. Cempedak di luar pagar. Ya. Kami ingatlah tolong dulu kan. Hah? Mocha budak baru belajar. Kalau salah tolong dulu. Ya Allah lah, oi. Dia ada retri lah tadi. Okay. Ow. Dengar bunyi apa tadi? Baju datang, baju datang, baju datang. Dah dia. Ya, sus bang. Dah dia.
Ni ramai. Oh tak kau, sorry. Iyalah, nak boda apa? Aku tak tahu nak elok mewek ni. Dia benci, dia benci. Pantai. Mana ni ada. Eh, dapat, ada. Dapat lock, Jok. Padu betul. Preman. Macam mana kita dapat lock? Punyalah dua orang ramai dari tree. Aduh. Dia lari. Bukan John bro. Oh, Cecilia mata Cecilia. Tak damage. Nah, bila pacik dah dah ni, habislah dia orang. Tunggu late game boleh ni. Asal kau pakai anti pula. Yelah, pakai anti lah. Balik. Pakcik nak juga. Ni ha. Bocah ni. Ha, kena sikat. Kena sikat. Boleh, pakcik boleh. Jangan risau. Pakcik dah dah late game ni, pakcik boleh. Banyak pakcik punya bom-bom pakcik ni. Bom pakcik ni banyak. Yelah. Mati kau. Oh, mati kau. Memang ni pun tak. Tadi mati tu. Mati kau. Dia agak. Oh, flame shot. Wah, look at. Macam. Good. Macam luar tu. Oi, itu metrik tu ngapain tu? Metrik tu ngapain tu, metrik tu? Okey tak, pakcik tak kasi kan? Sebab pakcik tahu dah. Metrik jauh. Eh, memang Delia ni memang power cuma kalau late game. Asal kau? Kita kerah. Oh, itu. Tak apa, dapat tahu. Mana dapat tahu tu? Astaga, ini ini anak dahaka betul lah. Moca tadi. Ada low. Dekat mulut tak. Gelek ini. Ini kata petanda yang baik. We can be. Kulit. No. Lawa si bantai. Jangan dekat cuba jumpa. Dekat ada sini dia. Oh. Balik oi. Okey. Defend dia dalam. Temen dalam. Dia takut tangan dia. Mocha oh. Tu Faris ke? Haa. Woi. Miao. Mantap lah Mocha. Tuh lah Almur. Bosan lah pakai Fanny ni. Tak lah bosan. Tak best lah Fanny ni. Becek. Ah, ketuk. Dedak. Ui, balik. Dah cukup. Ah, pocik flame shot mana tu? Apa benda tu? Kita kata mati. Ui, kenapa? Kenapa? Kenapa?
Tak mati-mati. Ada blok lah. Kenapa mati? Itu arti namanya. Itu tekan flame shot terbaik. Flame shot angin. Sus eh. Itu namanya hebat. Di ancaman. Pakcik kena ada item penetration pakcik. Penetration? Apa penetration tu? Genius 1 ke, divine leaf ke? Dekat bahagian defense eh? Magic. Magic penetration. Magic. Pakcik buat tak je lah. Pakcik buat penang ungu. Penang purple lah. Penetration eh? Divine glyph pakcik. Divine glyph. Divine glyph. Oh ni. Okay dah. Kawan lah korang. Kalau pakcik tak ada tu, dia macam kurang sikit dia ni. Masuk. Yeah. Baik. Ui, tak mati ni tu. Astagfirullah. Ini apa? Ini lot ke? Oi. Mocha. Hanya bisa bunuh pakcik. Hanya bisa bunuh pakcik. Hanya bisa bunuh pakcik. Jivan tu apa? Taga. Susah cak pakai dia ni. Mocha. Susah lah pakai Fanny ni. Susah? Mocha. Jadi bosan. Ni pula. Ya nak dia nah. Kenapa Faris pakai nama Mocha? Mocha. Oh, abe. Blunder. Tak ada minit tu. Oi. Blunder. Sorry bang. Yes. Ada orang hack dog tu tengok Cecilian. Oh, Cecilian tu tinggal. Malaysia. Eh. Malaysia sehati sejiwa. Malaysia nombor satu Cecilian. Itulah air dah tu. Bukan sama. Bukan nombor satu yuk. Tapi dekat-dekat lah. Dekat lah. Duniawi kan? 20 lebih kot tadi. Nombor satu. Cecilian nombor satu. Dia hidup mati dengan Cecilian. Kok senang? Ang buat kalut ah. Ang lolak pun. Pliang. Wei, cuy, itu betul. Kri. Betri, buat apa tu? Nak push ke tadi kat bawah? Ini. Oi, jangan bunuh Cecilian gue. Cooldown bling dia sekejap lagi. Semua kejar. Itu halu. Nah, jangan remehkan. Alah, dia tu power lari je. Ya, dia minum. Mocha. Retri kah? Weh, bagi kau retri lah. Gue dapat. Mocha dapat. Jangan remehkan gue. Pasang ni.
Woi, jangan. Ini. Oh, siapa yang blunder? Woi. Aduh, macam mana dia tak mati tu kena sikat. Tak apa, ini lot. Lot, tak masak. Pancing je kat tadi. Oh, boleh lah. Wuih, boleh. Oh, tidak. Hai, sabar tinggal pen main. Sabar tinggal macam. Lot tu dah tak bermakna nolot ada dua payment. Mocha seronok ambil lot tetapi dia terlupa bahawa Siciliannya dibunuh. Mocha asal ada dua payment. Ui, pagi dapat gol lah cok. Ui, apa jadi? Terima kasih Atakir. Baiklah. Sus kat sana. Tak sangka pakcik dapat gol kan? Walaupun matinya 7 banyak. Kat sana agak sus. Amon. Ya Allah yang kurang kejar tadi kesian. Dia 13 kali mati dengan si Amon. Oh, Sicilian. Sicilian ni memang dia baru main Sicilian. Kalau korang nak tahu, dia... Kalau aku nak tahu dia boleh main apa, kita main Drapik. Dia boleh tak? Kena bench. Kena bench, Sicilian.